Filipi. Filipi bab 1. Daripada Paulus dan Timotius, hamba-hamba Kristus Yesus, kepada semua orang saleh dalam Kristus Yesus di Filipi, serta para pengurus dan penolong jemaah. Kasih kurnia dan damai sejahtera kepadamu, daripada Bapa kita Allah dan daripada Tuhan Yesus Kristus. Aku bersyukur kepada Allah setiap kali aku teringat akan kamu. Dan aku sentiasa mendoakanmu dengan sukacita dalam setiap permohonanku, kerana persahabatanmu dalam Injil dari mulanya hingga sekarang. Aku yakin bahwa Allah yang telah memulakan suatu pekerjaan yang baik dalam dirimu akan menyudahkannya hingga hari Yesus Kristus. Wajarlah aku memikirkan demikian tentang kamu semua, kerana kamu sentiasa dalam hatiku. Kamu juga turut mendapat kasih kurnia Allah bersamaku, baik dalam hal aku dipenjarakan ini, maupun dalam mempertahankan dan meneguhkan Injil. Allah menjadi saksiku bahwa aku amat merindui kamu dengan kasih Kristus Yesus. Inilah doaku, semoga kasihmu bertambah-tambah dengan pengetahuan dan pengertian, supaya kamu dapat mengetahui perkara-perkara yang baik, sentiasa tulus ikhlas dan tidak bersalah hingga hari Kristus, serta dipenuhi dengan buah perbenaran yang datang melalui Yesus Kristus untuk memuji dan memuliakan Allah. Aku ingin memberitahumu, saudara-saudaraku, bahwa segala yang telah berlaku kepadaku sebenarnya semakin memajukan penyebaran Injil. Dengan demikian, nyatalah dalam kalangan seluruh pengawal istana dan orang ramai bahwa aku dipenjarakan kerana Kristus. Juga, kebanyakan saudara kita dalam Tuhan menjadi yakin kerana aku dipenjarakan. Mereka semakin berani menyebarkan firman Allah tanpa ketakutan. Ada orang yang memberitakan Kristus kerana hasad, dengki dan persaingan, manakala ada juga dengan niat baik. Mereka ini melakukannya dengan kasih, kerana tahu bahwa aku telah ditugaskan untuk mempertahankan Injil. Sebaliknya, golongan yang pertama itu mengajar tentang Kristus untuk kepentingan diri sendiri, bukan dengan ikhlas, kerana mereka menyangka dengan berbuat demikian, mereka dapat menyusahkan lagi aku yang terpenjara. Oleh itu, bagaimana pula? Hal itu bagiku tidak penting. Walau dengan apa cara sekalipun, baik berpura-pura maupun ikhlas, Kristus sedang diberitakan, dan kerana ini aku bersukacita dan akan terus bersukacita. Kerana aku tahu bahwa ini akan membawa kepada penyelamatanku melalui doamu dan pertolongan Roh Yesus Kristus. Adalah jangkaan dan harapanku yang bersungguh-sungguh bahwa dalam apa hal pun aku tidak dipermalu, melainkan dengan segala keberanianku seperti biasa, maka sekarang juga Kristus akan ditinggikan dalam diriku, baik melalui hidup maupun mati. Kerana bagiku, hidup ialah Kristus dan mati ialah keuntungan. Tetapi jika aku terus hidup dari segi jasmani, ini akan bermakna usahaku membuahkan hasil. Namun yang mana akan kupilih? Aku tidak tahu. Aku sukar memilih antara dua. Aku ingin pergi dan bersama dengan Kristus, itu jauh lebih baik. Tetapi kerana kamu, aku berasa perlu terus hidup dari segi jasmani. Dengan keyakinan ini, aku tahu bahwa aku akan terus bersama kamu semua untuk kemajuan dan kebahagiaanmu dalam iman, supaya rasa sukacitamu dalam Kristus Yesus akan melimpah-limpah kerana aku, apabila aku menemuimu sekali lagi. Cuma pastikanlah kelakuanmu selaras dengan Injil Kristus. Dengan demikian, sama ada aku datang menemuimu ataupun tidak, aku akan dapat mendengar tentangmu, bahwa kamu berdiri teguh dalam satu roh, berjuang bersama dengan satu hati untuk iman berdasarkan Injil, dan sama sekali tidak takut akan musuh-musuhmu. Bagi mereka ini adalah tanda kebinasaan, tetapi bagimu adalah tanda penyelamatan daripada Allah. Kerana kepadamu telah dikurniakan bagi pihak Kristus, bukan sahaja untuk beriman kepadanya, tetapi juga untuk menderita kerananya. Dan kerana kamu juga menghadapi pertarungan yang kualami dahulu, perjuangan yang masih ada padaku. Filipi bab 2. Oleh itu, jika ada galakan kerana bersatu dalam Kristus,
jika ada penghiburan hati karena kasih-Nya, jika ada keakraban dalam roh, jika ada lemah lembut dan belas kasih. Sempurnakanlah kebahagiaanku dengan berkeadaan sejiwa, mempunyai kasih yang sama, sepakat dan bersatu hati. Janganlah lakukan apapun karena kepentingan diri sendiri atau keangkuhan. Dalam kerendahan hati, biarlah setiap orang menganggap yang lain lebih tinggi daripada dirinya. Tiap-tiap seorang daripada kamu, janganlah menjaga kepentingan diri sahaja, jagalah juga kepentingan orang lain. Hendaklah ada dalam dirimu pemikiran yang ada dalam Kristus Yesus. Dia yang sekalipun dalam bentuk Allah tidak menganggap kesetaraan dengan Allah sesuatu yang harus dipertahankan. Tetapi dia telah mengetepikan martabat dirinya, mengambil bentuk seorang hamba dan datang dengan rupa manusia. Dalam keadaan sebagai manusia, dia telah merendahkan dirinya dan taat hingga kepada kematian, bahkan kematian di salib. Itulah sebabnya Allah sangat meninggikannya dan menganugerahkan kepadanya nama yang di atas segala nama, supaya kepada nama Yesus segala-galanya bertelut, segala isi langit, bumi dan yang di bawah bumi. Dan semua lidah mengaku bahwa Yesus Kristus ialah Tuhan, untuk mendatangkan kemuliaan kepada Allah Bapa. Oleh itu, saudara-saudara yang dikasihi, sebagaimana kamu sentiasa taat, hendaklah kamu mengerjakan penyelamatanmu sendiri dengan takut dan gementar, bukan sahaja ketika aku ada bersamamu, malah lebih-lebih lagi sekarang, sewaktu aku jauh daripadamu. Karena Allah yang bekerja dalam dirimu, menyebabkan kamu berkehendak dan menjalankan kerja untuk keredaannya. Dalam segala perbuatanmu, janganlah bersungut-sungut dan berbantah-bantah, supaya dirimu tidak beraib dan bersalah, dan kamu menjadi anak-anak Allah yang tidak bercela antara manusia. Dalam zaman yang penuh tipu daya dan perbuatan songsang, maka terserlalah kamu seperti bintang dalam dunia. Berpegang teguh pada firman yang memberikan kehidupan. Dengan demikian, aku dapat bersukacita pada hari Kristus, karena hidup dan usahaku tidak sia-sia. Walaupun sekiranya aku dicurahkan seperti minuman yang dipersembahkan sebagai korban dan khidmat imanmu, aku berbahagia dan bersukacita bersama kamu semua. Demikian jugalah kamu harus bahagia dan bersukacita bersamaku. Dalam Tuhan Yesus, aku berharap akan dapat mengutus Timotius kepadamu dengan segera, supaya hatiku dihiburkan apabila mengetahui segala hal ehwalmu. Karena tiada seorang bersamaku yang sama sepertinya, dan bersungguh-sungguh mengambil berat tentang hal ehwalmu. Semua orang mementingkan hal sendiri, tetapi bukan mereka yang kepunyaan Yesus Kristus. Tetapi kamu mengetahui kelakuannya yang sudah teruji, seperti anak dengan bapa, dia berkhidmat bersamaku dalam penyebaran Injil. Oleh itu, aku berharap akan mengutusnya dengan segera, sebaik-baik aku mengetahui bagaimana keadaanku. Tetapi aku yakin dalam Tuhan, bahwa aku pun akan datang tidak lama lagi. Namun demikian, aku merasakan perlu menghantar kepadamu Epafroditus, saudaraku, rakan sekerja dan seperjuanganku, pesuruhmu yang telah melayaniku dalam keadaanku yang serba kekurangan. Sememangnya, dia merindui kamu semua, dan berasa susah hati, disebabkan kamu telah mendengar bahwa dia sakit. Memang benar dia sakit, hampir mati, tetapi Allah berbelas kasihan kepadanya. Bukan hanya dia, tetapi aku juga, supaya kesedihanku tidak bertimpa-timpa. Oleh itu, aku menghantarnya dengan rela dan segera, supaya kamu bersukacita dapat bertemu lagi dengannya, dan supaya aku juga kurang khawatir. Sambutlah dia dalam Tuhan dengan sepenuh sukacita, dan hormatilah orang yang sedemikian. Karena untuk pekerjaan Kristus dia hampir mati, mempertaruhkan nyawanya untuk menyempurnakan apa-apa yang kurang dalam layananmu kepadaku. Filipi bab 3. Akhir kata, saudara-saudaraku, bersukacitalah dalam Tuhan. Bagiku menuliskan perkara yang sama kepadamu tidaklah menjemukan, dan ini memastikan keselamatanmu. Awas orang yang bersikap seperti anjing, awas orang yang berbuat jahat, awas tukang sunat yang palsu.
Karena kita ini orang bersunat, yang menyembah Allah dalam roh, bermegah dalam Kristus Yesus, dan tidak mengharapkan hal lahiriah. Walaupun aku sendiri ada alasan untuk mengharapkan hal lahiriah. Jika sesiapa menyangka dia ada alasan untuk mengharapkan hal lahiriah, aku lebih lagi. Aku disunatkan ketika berumur 8 hari, berbangsa Israel, daripada suku Benyamin, seorang Ibrani keturunan orang Ibrani. Dalam hal Taurat, aku orang Farisi. Dari segi kesungguhan, aku telah menganiaya jemaah. Dari segi perbenaran dalam mentaati Taurat, aku tiada cacat celah. Tetapi segala yang dahulu merupakan untung bagiku, sekarang kukira rugi kerana Kristus. Bahkan segala perkara kukira rugi, berbanding keagungan mengenal Kristus Yesus Tuhanku. Oleh sebab dialah aku telah kerugian segalanya, yang kukira sampah sarap belaka, supaya aku mendapat untung yaitu Kristus. Dan didapati di dalamnya, bukan dengan perbenaran sendiri yang datang dari Taurat, melainkan yang datang melalui iman kepada Kristus, perbenaran daripada Allah melalui iman. Aku hendak mengenalnya dan kuasa kebangkitannya, dan turut merasai penderitaannya, serta menjadi seperti dia dalam kematiannya, supaya pada akhirnya aku dapat mencapai kebangkitan daripada kematian. Bukanlah aku telah mencapainya atau telah disempurnakan, tetapi aku terus berusaha, semoga aku dapat mengambil sesuatu yang kerananya aku telah diambil oleh Kristus Yesus. Saudara-saudara, aku tidak menganggap diriku telah dapat mengambilnya, tetapi satu perkara aku lakukan, melupakan segala yang di belakang, dan coba mendapatkan segala yang di hadapan. Aku terus berusaha ke arah matlamat mendapatkan ganjaran, yaitu panggilan Allah ke surga dalam Kristus Yesus. Oleh itu, semua yang matang antara kita hendaklah berfikiran sedemikian, dan jika berbeza fikiranmu dalam apapun, Allah akan menyatakan hal itu juga kepadamu. Tetapi setakat yang telah kita capai, marilah kita menempuhnya demikian juga. Saudara-saudara, bersatulah menurut teladanku, dan perhatikan mereka yang hidup selaras dengan teladan yang kami berikan. Kerana, seperti yang sudah sering kukatakan kepadamu, dan sekarang kukatakan lagi dengan tangisku, ramai orang hidup sebagai seteru kepada salib Kristus. Kesudahan mereka adalah kebinasaan, Tuhan mereka adalah perut mereka, kemuliaan mereka adalah dalam keaiban mereka. Mereka menumpukan fikiran kepada perkara dunia. Tetapi kewargaan kita adalah di surga. Dari situ kita menanti-nantikan penyelamat Tuhan Yesus Kristus. Dia akan mengubah tubuh kita yang hina ini, supaya serupa dengan tubuhnya yang mulia, melalui kuasanya yang dapat menaklukkan segalanya kepada dirinya. Filipi bab 4. Oleh itu, saudara-saudaraku yang dikasihi dan dirindui, yang menjadi kebahagiaanku dan mahkotaku, berdirilah dengan teguh dalam Tuhan, wahai sekalian yang kusayangi. Aku merayu kepada Euodia dan Sintike, supaya bersatu hati dalam Tuhan. Dan aku meminta kepadamu juga teman sejati, bantulah perempuan-perempuan ini, yang telah berusaha bersamaku untuk Injil, juga dengan Klemen serta teman sekerjaku yang lain, yang nama-nama mereka ada dalam kitab hidup. Bersukacitalah dalam Tuhan sentiasa. Kukatakan lagi, bersukacitalah. Biar sikapmu yang lemah lembut diketahui oleh semua orang. Tuhan ada berhampiran. Jangan bimbangkan apapun. Dalam segala hal, dengan berdoa dan memohon, dengan mengucapkan kesyukuran, beritahulah hasratmu kepada Allah. Dan sejahtera Allah yang melebihi pengertian manusia akan memelihara hati dan pikiranmu dalam Kristus Yesus. Akhir sekali, saudara-saudaraku, apa sahaja yang benar, apa sahaja yang mulia, apa sahaja yang adil, apa sahaja yang suci, apa sahaja yang indah, apa sahaja yang dipandang tinggi, jika ada sesuatu yang baik dan jika ada sesuatu yang terpuji, tumpukan fikiran kepadanya. Segala yang kamu pelajari, terima, dengar dan lihat dalam diriku, lakukanlah. Maka Allah yang sumber segala damai sejahtera akan bersertamu. Tetapi aku amat bersukacita dalam Tuhan,
karena akhirnya sekarang prihatinmu terhadapku telah semarak semula. Sebenarnya dahulu pun kamu sudah mengambil berat terhadapku, tetapi tidak ada kesempatan bagimu. Aku tidak bercakap disebabkan kekurangan, karena dalam keadaan apapun aku telah belajar berasa cukup. Aku tahu bagaimana hidup miskin hina dan bagaimana hidup mewah mulia. Di mana-mana dan dalam apa sahaja, aku telah belajar berasa cukup, baik kenyang atau lapar, senang atau susah. Aku dapat melakukan segalanya melalui Kristus yang memberiku kekuatan. Namun demikian, kamu telah berbuat baik dengan mengambil bahagian dalam kesusahanku. Kamu orang Filipi juga tahu bahwa apabila Injil mula dikabarkan ketika aku baru keluar dari Makedonia, tiada jemaah yang memberikan layanan kepadaku dalam memberi dan menerima kecuali kamu. Ketika aku di Tesalonika pun, kamu telah mengirimkan bantuan untuk menampung kekuranganku. Bukanlah aku hendakkan pemberian itu, tetapi aku hendakkan kebaikan itu menambahkan jumlah perbuatan baik dalam kira-kiramu. Sebenarnya aku ada segalanya, bahkan berlebihan. Sudah cukuplah bagiku setelah menerima kirimanmu dari tangan Epafroditus, bau yang harum dan persembahan yang diterima serta diridai Allah. Allahku akan membekalkan segala keperluanmu daripada kekayaannya yang termulia dalam Kristus Yesus. Segala kemuliaan bagi Bapa kita Allah selama-lamanya. Amin. Sampaikan salamku kepada setiap orang yang saleh dalam Kristus Yesus. Saudara-saudara yang bersamaku mengirim salam kepadamu. Semua orang saleh di sini mengirim salam kepadamu, terutamanya isi istana Kaisar. Semoga kasih kurnia Tuhan Yesus Kristus menyertai rohmu. Amin.